Guys, perasan tak sebenarnya dalam iaitu kita lihat di YouTube ataupun TikTok ataupun mungkin di Telegram, mereka yang forwardkan dengan layer penuh gila kan, sampaikan iaitu nak tengok candlestick pun tak nampak, terpaksa buka layer tu nak nampak candlestick. Jadi point dia sebenarnya utama saya lah, kenapa sebenarnya kalau orang selalu tengok ialah coach, kenapa sifu yang dilihat di TikTok, yang lihat di YouTube ataupun Telegram dan banyak tempat juga ialah tunjuk layer berjujai-jujai? Dan kenapa pula coach ni, saya tengok, ya Allah, nak jumpa 4-5 layer pun payah gila. Hanya satu atau dua layer. Jadi kalau anda pernah ada experience macam tu, you kena tahu apakah sebenarnya sebab untuk layer sebenarnya. Jadi sebenarnya layer ni satu perkara yang habitual sebenarnya. Saya nampak dia benda jadi habitual. Maksudnya ialah dia benda perkara yang habit. Benda yang macam saya nampak daripada zaman dulu, tahun saya mula-mula 2006-2007 tu dah layer sebenarnya guys. Sebenarnya. Jujurnya. Dan saya tengok sampai sekarang pun makin teruk, makin ganas dan sebagainya. Okey. Satu sebab saya rasa dia ada pro and con. Satu sebab ialah layer ialah money management, saya berpandangan. Mungkin jika layer yang dimasukkan ialah dia tak nak masuk dari segi macam 10 sen. So dia pakai account sen, dia masuk 10. 0.01 1 sen. Jadi 0.01 10, pasalnya ada range, zone range. Itu mungkin sebab lah, saya rasa itu paling logik kan. Tapi kalau nak ceritakan sebab lain, saya rasa tak ada sebab. Satu ialah layer banyak ni, okay, mungkin you ada apps, mungkin MT5 ataupun yang lain boleh close all. Tapi point saya, layer banyak ni satu sudut ialah tak ada sebab pada saya, tak ada sebab. Okay, dan selain daripada ialah you nak maksimiskan zone make money tu, saya rasa tak ada sebab. Dan ramai orang salah guna, iaitu contohnya ialah bila ada layer tu, maksudnya dia dah confirm entry zone dia, dan bila turun ke bawah dia makin layer ialah kerana dia yakin dengan entry. Dan ini sebenarnya yang banyak kill you. Dan antara sebab kenapa saya tak layer banyak ialah sebab saya perhatikan ramai student sebenarnya yang follow, yang ikut sebenarnya. Dan saya tengok ramai orang yang trading sebenarnya dapat result yang tak konsisten ialah sebab layer. Antara sebab, saya boleh spot on terus. Saya nampak kalau my FF book dia, result dia, iaitu banyak kat bawah ataupun fluctuate, saya kata layer banyak. Layer banyak ni, dia akan dapat banyak, dia akan habis banyak. Ha, jadi layer banyak ni sebenarnya berhantu guys. Satu ialah kita rasa, yeah, of course, the reason kenapa you salah satu sebab you unconsciously you buat ialah you kata tangan mungkin. Dan satu lagi ialah mungkin juga sebab ialah you ada berlaku satu benda yang tak aware pasal you nampak bandwagon effect kan. You nampak orang buat, you pun rasa nak buat. Jadi you ada bias kat situ, so benda tu you kena ingat. Dan kenapa saya tak layer banyak sebenarnya? Okay, point pertama, saya rasa tak perlu layer banyak. Yang penting ialah kita faham zone entry. Okay, sebab satu ialah zone layer bermaksud ialah bila kita dah start layer, bermaksud ialah kita sudah ada kesilapan dari segi kita punya trading. Sebab tu dalam bentuk saya, dalam trading saya yang saya gunakan sama saya student dan juga berpuluh ribu, malah sekarang dah beratus ribu kan kita punya follower dan juga student, apa yang saya boleh katakan ialah layer yang kedua dah kira defensif, dah silap. Sebab tu bagi kita, layer tu dah silap. Bukan kalau orang lain, layer tu pasal nak pergi ni. Itu beza dia. Pasal kita mengambil kira approach dia ialah, approach kita risk first, then reward will take care themselves. Kan, always take care risk first. Jadi mungkin orang lain reward, itu terbalik dia lah. Itu satu. Yang kedua, kenapa kita tak layer? Pasal kita ada konsep yang kita implement dalam 10X kita, 10X implementation dalam trading. Ialah apa kita buat lah, kita masukkan 0.01 dah cukup untuk capture ataupun tarik hook akaun yang besar dan bagi pulangan yang baik. Itu sebab yang solid lah yang kedua. Dan yang ketiga, kenapa kita tak layer banyak? Sebabnya kita respect setiap time frame tu ada resistance ataupun support dia tertentu. Dan kita tahu kita ada satu mantra ataupun kita boleh kata juga mungkin some sort of affirmation yang di mana kalau saya kata ialah okay, always kita anticipate bigger time frame retracement. Jadi kalau kita H4 kita dah masuk satu layer, cuba you bayangkan ialah you nak layer kat mana lagi kalau H4, kalau you start daripada M15 layer turun pergi weekly, apa nak jawab bang? Kill semua position, sell balik. Kan? Jadi kebanyakan kesilapan dalam layer, kenapa saya tak galakkan orang layer banyak ialah satu sebab ialah layer dia seronok, jauh gap tu dah tak ada duit nak layer dah. Tak boleh nak lakukan defensif. Jadi saya nak tanya korang, apa sebab korang layer? Tolong tulis kat bawah ni, saya nak tahu juga apa sebab dia. Reason saya ada clarity, sekarang reason you. So tulis kat saya, apa sebab layer? Saya tak kata bagus ke tak bagus, tapi pada saya, ialah saya takkan layer banyak. So you macam mana? Tuliskan pada saya. Saya nak baca juga, tulis dalam komen. Jumpa lagi guys.